السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإشرافنا في أمرنا ثبت قدامنا وانصرنا على القوم الكافرين اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من كزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما يقربنا إليك يا رحمن Almaslan, Cik Wan Adnan, Badrul, Faris Mispa dan Baharudin Budi, semua tamu Muhammad Zahir, Alhamdulillah, Hasina Ali dan semua sahabat yang berada dalam program kita pada petang ini, Safi Siddiqin, Syafiq Murad ada bersama-sama, Alhamdulillah. Jadi pada petang ini kita lihat ayat ke 36 hingga 40 daripada surah Az Zumar iaitu firman Allah subhanahuwataala, Amuzbillahi mina syaitanir rajim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أليس الله بكاف عبده أيخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد ومن يهدي الله فما له من مضل أليس الله بأزيز زنتقام ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمته هن ممسكات رحمته قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم صدق الله العظيم Maksudnya Mereka menakut-nakutkanmu dengan sesembahan selain daripada dia Barang siapa diberikan, dibiarkan sesat oleh Allah Maka tiada siapa pun yang dapat beri tunjuk kepadanya Dan barang siapa diberi tunjuk oleh Allah Maka tiada siapa pun yang dapat menyesatkannya Bukankah Allah maha perkasa dan mempunyai kekuasaan untuk menghukum Dan sungguh jika engkau tanyakan kepada mereka Siapakah yang mencipta langit dan bumi Nesaya mereka akan menjawab Allah Katakanlah kalau begitu tahukah kamu tentang apa yang kamu sembah selain Allah Jika Allah hendak mendatangkan bencana kepada ku Apakah mereka mampu menghilangkan bencana itu Atau jika Allah hendak beri rahmat kepada ku Apakah mereka dapat mencegah rahmatnya Katakanlah cukuplah Allah bagiku Kepadanya lah orang yang bertawakal itu berserah diri Katakanlah Muhammad Wahai kaumku berbuat mengikut kedudukanmu Aku pun berbuat demikian Kelak kamu akan tahu Siapa yang mendapat eksil yang menghinakan dan kepada yang ditimpakan azab yang kekal. Ah uh, tuan-tuan dan hadirin dikasihi sekalian, alhamdulillah syukur kepada Allah Subhanahu Taala. pada petang ini uh, saya tak pakai mic. <laughs> mic ada problem sikit tuan-tuan puan-puan yang dimuliakan Allah sekalian. Uh, jadi ada sikit masalah. Tuan-tuan uh, jadi uh, mudah-mudahan uh, pada petang ini kita dapat membincangkan uh, ayat-ayat yang menggambarkan tentang kekuasaan Allah ...yaitulah pada ayat 36 alaihi sallahu bikafin abda wa yukhawifunaka bil ladina min duni wa may yudlil lillahi fa lahu min had bukankah Allah mencukupkan hambanya? maksud di sini tuan-tuan hati dan dikasihkan ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam menyuruh para sahabatnya untuk merubuhkan berhala-berhala yang ditinggalkan oleh orang Arab yang telah masuk Islam itu tapi ada sebahagian yang masih lagi kafir pada masa itu masih lagi belum beriman kepada Allah kepada Rasulullah maka mereka telah memberi amaran kepada sahabat-sahabat Nabi ini seperti Khalid Walid radhiyallahu anhu yang dipanggil sebagai Saifullah al-Maslul mereka mengatakan wahai Khalid jangan engkau apa-apakan patung itu nanti engkau akan ditimpa satu musibah tuan-tuan dan -tuan, -tuan Allah sekalian pada zaman Nabi dahulu memang selayaknya patung-patung itu dirobohkan patung itu dihancurkan tapi pada hari ini janganlah kita mandai-mandai pula pergi ke kuil, pergi ke rumah berhala untuk merobohkan patung-patung itu tuan-tuan ya. Ini peristiwa yang berlaku pada zaman Nabi SAW bila kaum Arab itu masuk Islam beramai-ramai. Semalam saya cerita kepada tuan-tuan tentang Adi bin Hatim uh, radhiyallahu anhu yang asalnya beragama Kristian, kemudian bila kaumnya semuanya masuk Islam dan beliau masuk Islam bersama dengan kakaknya telah kita bincangkan iaitu konteksnya berbeza daripada konteks negara kita. Kerana orang-orang kafir yang ada pada hari ini Mereka menyembah berhala Tapi kita tak boleh disuruh untuk merobohkan berhala-berhala mereka Baik, dalam peristiwa ini Golongan musyikun telah mengatakan Menakut-nakutkan umat Islam Menakut-nakutkan Khalid dan para sahabat Nanti kalau engkau mengapa-apakan Tuhan kami Nanti Tuhan kami akan memotong-motong kamu Menganiaya kamu Tuhan kami akan mengenakan seksa kepada kamu ini adalah kata-kata golongan musyrikun terhadap para sahabat yang telah pun diperintahkan Nabi yang salam dengan misi merubuhkan patung-patung lalu itu. Maksud di kafin abda iaitu Allah SWT menunggu Nabi SAW daripada ancaman dan penipuan kaum musyrikin. Wa yukhawifu ini kata Imam Muhammad Zuhairi, kata ini tujukan kepada Rasulullah SAW dan orang yang mengancam ada golongan Quraisy Bilalvi dan Mindu ni maksudnya berhala iaitu bentuk ancaman mereka adalah pembunuhan dan pemotongan bahagian badan. Waman yud, yud membiarkan seorang dalam kesatuan mempercayai satu yang tidak sepatutnya mendatangkan manfaat dan mara ma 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 bahaya. Fama lahu tiada baginya yang akan memberi petunjuk. Tiada baginya yang akan beri hidayah. Maknanya Allah SWT menggambarkan kepada golongan yang menakut-nakutkan Nabi dan berusaha untuk membunuh Nabi SAW ini Tiada bagi mereka ni mendapat hidayah daripada Allah SWT Fama lahu minhad ha, Jadi tiada siapa pun yang akan dapat bagi hidayah kepada golongan musyrikun yang menakut-nakutkan Nabi SAW Tentuan hati dan dikasihkan sekalian Kemudian Allah menyebut pada ayat ini Wa man, wa man yudhli lillahu fama lahu minhad Wa man yahdillahu fama lahu mimudhil Alaysa Allahu bi azin bi azizin Dan barang siapa yang diberi oleh Allah maka tiada seorang pun dapat menyesatkannya. Bukankah Allah Maha Perkasa lagi mempunyai kekuasaan untuk menghukum. jadi di sini bahasa Arab kalau kita perhatikan perkataan intiqam, intiqam. Zintiqam. Kalau kita belajar bahasa Arab, zi ini salah satu daripada ismun min asma'il khamsah. Ini dipanggil yang nama-nama yang marfu' dengan waw, mansub dengan alif dan juga majrur dengan ya. Seperti Abu, Hamu, Akhu. Ini merupakan ismun min asma'il khamsa. Kalau merujuk kepada zi, zul quwwatil matin, zuntiqam, zu. Zu ni merujuk kepada sifat yang sebati dengan seseorang itu. Maknanya yang memiliki sifat-sifat untuk bertindak ke atas golongan kafir ini perkataan intikam ni sebenarnya datang dari perkataan Nakama nun qaf mim naqama dan datang perkataan nikmah nikmah ni maknanya um, satu uh, sifat untuk membalas tindakan yang buruk dikenakan kepadanya sedang kalau kita fahami bahasa Melayu nama dendam lah tetapi dendam ini tak sesuai pula untuk kita rujuk kepada sifat-sifat mulia, sifat-sifat agung, sifat-sifat yang ada pada Allah Subhanahu Wa Taala kerana Allah bersifat dengan segala nama-nama yang mulia. Jadi nikmah itu nikmah ya Shafiq Murad. Kalau kita siap sebut nikmah. Ah ha, ejaan nikmah tu mungkin kurang tepat kalau kita eja N I K M A T. Karena bunyinya macam nikmah. Sepatutnya yang tepatnya N I apostrofi M A T ataupun M A H nikmah. Itu lebih lebih uh, menjurus kepada maksud anugerah. Tapi kalau nikmah ia merujuk kepada balasan uh, satu benda yang tidak disukai oleh seorang dan uh, selayaknya untuk dihukum dengan hukuman yang buruk jadi bila maksud muntaqim dalam Quran pun digunakan berkaitan muntaqimun inna minhum muntaqimun muntaqimun ni berarti membalas dendam tapi tentulah tak sesuai untuk dirujuk kepada Allah SWT seperti ini dikatakan oleh Sahibul Fadilah Ustaz Dr. Abdullah Yassin dan buku beliau Nama-nama Allah Asma'ul Husna bahawa nama-nama Allah ni merupakan mengandungi makna kemuliaan, kehebatan, keagungan tak layak dinisbahkan kepadanya sebarang sifat yang kurang baik, yang kurang buruk. Nanti kita akan belajar dalam surah contohnya surah Asy-Syu'ara apabila Allah Taala menceritakan tentang Nabi Ibrahim alaihisalam maka Nabi Ibrahim menceritakan wa idza marittu fahuwa yashfiin alladhi yut'imuni wa yasqiin wa alladhi at'a wa yaghfir li khati'ati Allah menceritakan Nabi Ibrahim ni bila menggambarkan tentang nikmat-nikmat Allah ke atasnya, memberi makan, memberi perlindungan, bagi dan kemudian Nabi Ibrahim mengatakan kalau aku sakit maka Allah yang menyembuhkan. Jadi perkataan uh, menyembuhkan uh, dinisbah kepada Allah tetapi sakit Nabi Ibrahim kembalikan kepada dirinya. Ini adab yang patut ada kepada seseorang manusia, seorang hamba untuk tidak menyandarkan kepada Tuhannya melainkan yang baik-baik saja. Jadi maksud muntaqim ini intikam ini maksudkan adalah golongan ini akan dikenakan hukuman yang selayaknya oleh Allah di akhirat nanti di atas perbuatan-perbuatan jahat mereka. Penganiayaan, kezaliman, penindasan yang mereka lakukan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan umat Islam. Dan di sini kalau tuan-tuan tahu ada satu peristiwa yang berlaku yang berkaitan juga dengan perbuatan intikam ni. Ada satu peristiwa berlaku pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iaitu Nabi mendengar tentang kedatangan satu kabilah namanya Ukal Daripada Warainah Ukal ni nama kabilah daripada Bani Taim Mereka datang dari jauh daripada kabilah, daripada kampung namanya Warainah Mereka mengatakan kepada Nabi SAW Mereka nak belajar tentang Islam Gembiranya Nabi bukan kepalang Menyambut kedatangan mereka Hadis ini ada dalam Bukhari Menceritakan tentang Bab Maghazi Bagaimana Nabi SAW menerima kedatangan uh, golongan Ukal dari Urainah ni Untuk belajar Islam Maka Nabi pun menggalaskan tanggungjawab mengajar Islam itu kepada Sahabat-sahabat di kalangan Fukaha ul Madinah Fukaha ul Sahaba Seperti Abu Musa al-Syari Seperti Zaid bin Sabit Sahabat-sahabat seperti Abu Darda Mereka ni merupakan guru-guru yang Nabi tanggung, bertanggungjawabkan Untuk mengajar golongan Ukal ini. Mereka pun belajar basic Islam Tiba-tiba di kalangan mereka ni timpa penyakit gatal-gatal Macam cacar lah tuan-tuan Macam apa? Macam chicken pox Lalu mereka pun minta daripada Nabi yang untuk pulang ke negara mereka Kerana alasan diberikan cuaca di tempat itu di Madinah Tidak sesuai untuk kulit mereka Maka Nabi pun mengizinkan mereka untuk pulang Dan mereka Nabi telah pun mengiringkan untuk mereka Mengiringi, memberikan iringan untuk mereka Ada sepasukan pula yang akan membawa mereka pulang Dan Nabi menghadiahkan untuk mereka Uh, Nabi menghantar untuk mereka ni seorang gembala berserta dengan unta-untanya untuk mereka minum susu dan perjalanan nanti dan mereka juga digalakkan untuk minum uh, air kencing unta tersebut. Nah, ini satu kisah yang menarik tuan-tuan ni. Minum air kencing unta itu untuk merawat penyakit kulit yang berlaku pada mereka. Uh, kita tu sebab digalakkan untuk berdoa ah selalu untuk elakkan penyakit kulit. Antaranya Allahumma inni a'udzubika ya minal baras والجنون والجذام ومن سيئ الأسقام كان تقول اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام آه uh, eh? Jadi dalam doa ini Nabi mengajar kita untuk minta perlindungan daripada penyakit kusta, sopa, Allahumma inni a'udzubika minal baras, kusta wal junun, penyakit gila. Pada hari ini ramai orang yang kena penyakit gila dalam satu kajian yang tak silap saya baca daripada 100 orang pada hari ini tak kurang daripada 5 orang dah tiba penyakit gila tuan-tuan. Mungkin angka itu meningkat lagi. Jadi Nabi SAW menyuruh kita untuk minta perlindungan kepada Allah Daripada penyakit gila, junun, jinnah majnun kemudian Allahumma inna a'udzubika min al-baras wal junun wal juzam, juzam ni penyakit sopak penyakit kulit kudis buta dan sebagainya dan akhir sekali wa min sayil asqam dan daripada penyakit-penyakit yang bahaya penyakit penyakit kronik balik kepada cerita ukal ni tadi kabilah ukal mereka telah pun ditipu penyakit kulit sebahagian mereka mereka minta izin nabi untuk kembali ke kampung halaman mereka Maka tiba-tiba dalam perjalanan Nabi menghantar aa, uh, gemala unta uh, untuk mereka minum susu dan minum air kencing unta tersebut. Hari ini kita jangan pandai-pandai bila pergi minum air kencing unta tuan ni. Eh? Aa, uh, ramai orang yang tak jujur kalau kita pergi ke Mekah. Saya pernah mendapat tahu dari satu sahabat yang tak percaya di Mekah sana. Eh? Rupanya yang menjual air kencing tu kadang-kadang bukan air kencing unta dijualnya, eh? air kencing dia sendiri dijualnya. Eh? Jangan pada tuan-tuan ni. Ini peristiwa berlaku pada zaman Nabi SAW menunjukkan mukjizat Nabi iaitu air kencing unta ni memang ni rawatan tapi mesti digunakan dengan dosis yang betul. Maka pendekkan cerita kabilah Ukal ini disuruh Nabi untuk minum uh, susu dan juga air kencing unta untuk merawat penyakit kulit yang dialami oleh mereka semasa di Madinah. Tiba-tiba dalam perjalanan itu mereka telah uh, membunuh gembala yang diutuskan oleh Rasulullah untuk mengiringi mereka dan dicurinya unta-unta uh, miliknya itu. Allah kejamnya jahatnya perbuatan mereka ini. Bila Nabi mengetahui peristiwa tersebut sampai kepada Nabi, maka Nabi telah mengutuskan para sahabat untuk pergi mengambil tindakan balas terhadap perbuatan mereka itu. Ada dibunuhnya, dicongkilnya mata gembala gembala unta yang diutuskan di kalangan sahabat Nabi itu? Allahuakbar masya-Allah tabarakallahu ta'ala zalimnya. Maka Nabi telah mengutus para sahabat untuk pergi ambil tindakan balas terhadap mereka Kasas kepada mereka Maka mereka telah pun ditangkap ramai Dan dicongkel mata mereka Dibunuh, dipotong tangannya seperti mereka lakukan terhadap gembala kambing Gembala unta yang Rasulullah utuskan itu Dan mayat mereka diikat biar mati di padang pasir Ini adalah kerana dalam ayat Allah SWT Nanti kita akan uh, bincangkan ayat ini Faisal Ma'idah A'udzubillahimina syaitanirrojim innama jazaa'ul ladheena yuhaaribuna allaha wa rasoolahu wa yas'auna fasada ay yuqataloo aw yusalaboo aw tuqatta'a aydihim wa min khilaf aw yunfaw semuanya balasan kepada orang yang melakukan kejahatan di muka bumi ini iaitu merangi Allah dan rasulnya dan membuat kejahatan membunuh iaitulah mereka dibunuh balik disalib atau dipotong tangan mereka dan kaki mereka di belakang atau mereka dibuang ke tempat lain dibuang negara diusir ke tempat lain ini bergantung kepada bentuk kejahatan mereka lakukan hari ini kata para ulama dikuatkuasakan terhadap orang yang merompak merompak rompak kalau masuk rumah orang uh, sama ada dia mengapa-apakan membunuh uh, pemilik rumah itu tuan rumah itu maka dia dikenakan bunuh balik kalau dia setakat ikat maka dia dikenakan takzir yang bersesuaian dan akan diambil tindakan dipenjarakan disebat dan sebagainya mengikut kepada keputusan qadhi tapi kalau dimasuk membahayakan bawa senjata melukakan maka dia layak untuk dikenakan hukuman ini seperti yang dibincangkan dalam kitab-kitab fiqih tentang jenayat. Ya okay, tuan-tuan kita kena baca lah bab jenayat, jenayat ni. Jadi jenayah. Jadi kembali kepada kisah uh, ukal dari Urainah ni. Mereka merupakan puak munafiqun yang berpura-pura masuk Islam datang ke Madinah untuk belajar daripada Nabi tentang Islam rupanya dalam hati mereka mendamkan kejahatan terhadap Islam dan mereka telah mengambil tindakan terhadap sahabat Nabi SAW yang tidak bersalah itu Lalu Rasulullah telah mengambil tindakan tegas terhadap mereka Iaitu diperlakukan sebagaimana mereka berlakukan kepada gembala kambing yang diutus Gembala unta yang diutus oleh Rasulullah SAW Jadi ini menunjukkan satu sifat uh, tegas pada tempat Muntakim, zintiqam Kalau Allah SWT terhadap orang yang menzalimi, menindas orang lain Maka di akhirat nanti mereka akan kena intiqam akan kena hukuman yang selayaknya daripada Allah SWT di atas buatan mereka itu. Telah kita bacakan hadis semalam bahawa sehingga kalau ada uh, kambing yang menanduk kambing yang lain pun maka di akhirat nanti dia akan kena tanduk balik semula sebagaimana dia menanduk kambing yang lain. Waladhi nafsi biadi innahu la yahtasim hatta syatani fi man tatakhata. Kalau sesuatu ikut kambing itu menanduk kambing yang lain maka kambing yang ditanduk itu akan menanduknya di akhirat nanti sebelum kedua-duanya menjadi tanah. Jadi mahkamah yang akan disidang sebelum mahkamah manusia adalah mahkamah binatang. Kalau ada kucing itu menggigit kucing yang lemah, maka kucing yang lemah itu akan menggigit kembali kucing yang kuat yang menggigitnya. Kalau anjing itu memukul seekor anjing ataupun menyerang seekor anjing, maka anjing yang diserang itu akan menyerang anjing yang menyerangnya balik di akhirat. Kalau seekor kambing menanduk kambing yang lain, maka kambing ditanduk itu akan menanduk balik kambing yang menanduknya. Itu sebab kita baca di hujung surah uh, uh, surah Amalita Salun. Maka Allah menyatakan, bila ya laithani kuntu turabah, maka si kafir bila melihat binatang pun uh, mengalami uh, bunuh balas ataupun tidak balas terhadap perbuatan yang dilakukan oleh musuhnya terhadapnya di dunia, maka si kafir akan berkata kepada Allah, ya laithani kuntu turabah, ya Allah akan baiknya kalau aku jadi tanah. Si kafir tidak berkata, ya Allah jadikan aku binatang kerana itu satu penghinaan. Tapi mereka akan mengatakan Ya Allah akan baik kalau aku jadi tanah Maknanya binatang itu selepas hukuman uh, Dikuatkuasakan Ataupun diambil balik semula di, Dia mendapat bahagiannya balik semula Daripada, tindak, daripada satu kekerasan Atau pengalaman yang lakukan kehadapnya di dunia Maka dia akan bertindak balas Dia akan mendapat balasan Dia akan akan diberikan peluang untuk membalas kembali Apabila selesai Maka semua binatang ini akan menjadi tanah Maka manusia yang melihat akan mengatakan Ya Allah itani tu teraba Alangkah baiknya kalau aa, Aku menjadi tanah Maknanya kan baik kalau aku jadi binatang Tak adalah hukuman yang panjang Kerana manusia ni hukumannya tak selesai Dengan aa, hukumannya akan dibawa dibung, dibongkar satu-satu Kembali oleh Allah SWT Jadi musim-musimat hati dan dikasih Ini dalam ayat yang telah kita baca pada kali yang lalu Kemudian masuk kepada ayat 33, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kemudian masuk kepada ayat yang berikutnya. Ayat ke-38. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Qul a fa ra'aytum ma tad'una min duni in arada ni bi dhurrin la hunna kashifatu dhurri aw arada bi rahmatin hunna rahmati. Qul alayhi mutawakkilun. Dan sungguh jika kepada mereka siapakah mencipta langit dan bumi, dan mereka menjawab Allah. Katakanlah kalau begitu tahukah kamu tentang apa yang kamu sembah selain Allah jika Allah hendak mendatangkan bencana kepadaku apakah mereka mampu menghilangkan bencana itu atau jika Allah hendak memberikan rahmat kepadaku apakah mereka dapat menjaga rahmatnya katakanlah cukup bagiku Allah cukup Allah bagiku kepadanya aku bertawakal dan kepadanya aku berserah katakanlah wahai Muhammad wahai kaumku berbuatlah mengikut kehendakmu kedudukanmu aku pun berbuat demikian kelak kamu akan mengetahui siapa yang mendapat dosa yang menghinakan kepada yang ditimpa azab yang kekal jadi bila ditanya kepada si kafir dalam uh, dalam asbabun nuzul kata al-imam wahab az-zuhairi pada muka surat 263 ni tuan-tuan bagi siapa yang memiliki tafsir munir tafsir yang sangat baik ni ya yeah. uh, sekarang dalam bulan Ramadan ni kami biru buat satu promosi tuan-tuan memiliki tafsir Munir ni tuan-tuan akan dapat satu buku hadiah buku yang di berjudul Insyaallah nama-nama anak dalam Islam. Uh, ah yeah. ya. Buku ni berharga RM70 tuan-tuan dapatkan satu set tafsir Al-Munir. Kami bagi hadiah uh, kitab yang bertajuk Insyaallah nama-nama anak dalam Islam. Nak menggalakkan tuan-tuan untuk memiliki uh, tafsir Munir ni. Uh, ah yeah. ya. Jadi pada hari-hari yang -hari, mudah-mudahan kita dapat baca Al-Quran, dapat memahami. Dilihatkan daripada Muqatil, ketika Nabi bertanya kepada kaum musyrikin Quraisy, mereka terdiam, maka turunlah ayat ini. Yang mengatakan sembahan mereka tidak dapat mencegah ketentuan Allah, tapi dapat memberikan syafaat. Jadi uh, si kafir, ketika Nabi bertanya kepada mereka, boleh tak sembahan kamu ni mempertahankan kamu kalau aku apa pun mereka kata tidak tapi ia dapat memberikan syafaat syafaat ni berarti meminta rayuan kepada Allah kerana orang-orang kafir ni telah berkata dalam ayat kita bincang mana 'abuduhum illa allati yuqaribuna ila zulfa. Kami meminta kepada patung bahala ni kerana kami banyak dosa. Maka patung bahala ni adalah replika orang-orang saleh yang telah mati. Jadi mereka ni berupaya untuk bawa perkara ni kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala agar kami mendapat keampunan Maknanya patung bahala ni menjadi pemberi syafaat. Inilah fikiran dangkal golongan musyrikin. Jadi tontonlah hati dan fikir sekalian ya? Ha, yeah. Dalam ayat ini Allah SWT mengajar Nabi nya untuk bertanya kepada golongan musyrikin Allah menegakkan bukti keesaannya dengan pengakuan daripada kaum musyrikin sendiri walaupun yang salah tahu mana kalau kau sama wati Allah kalau kamu tanya kepada mereka siapa pencipta langit bumi mereka mengakui bahawa Allah penciptanya tetapi mereka tetap menyembah berhala ha, inilah sikap golongan musyrikin dari logiknya mereka menganggap bahawa Allah mencipta langit bumi mereka yakin tapi mereka masih lagi uh, si a bagaimana nak dapat tafsir munir boleh uh, dapatkan di nombor telefon di bawah ni boleh PM kepada Encik Syafuddin Osman untuk dapatkan tafsir munir ni eh? jadi uh, golongan musyrik mengaku bahawa Allah menciptakan langit bumi masakan mereka mampu untuk mengatakan tuhan mereka yang tak boleh bergerak yang tak boleh memberi mudarat manfaat itu tak boleh nak buat apa saja pun Takkan mereka akan kata patung tu yang mencipta langit bumi Tapi mereka menjadikan ia alasan bahawa patung-patung itu sebagai pemberi syafaat Pemudah syafaat, pemudah cara bila bertemu dengan Allah Bila minta kepada Allah SWT Maka ayat ini menggambarkan Kalau ditimpa satu mudarat, boleh tak patung-patung berhala -patung ini menyelamatkan kamu? Kalau Allah mengkehendaki satu kebaikan, boleh tak dia menahan kemanfaatan kebaikan itu, rahmat itu daripada sampai kepada kamu? Qul hasbi Allah Katakanlah cukup bagiku Allah Alaihi ya tawakalun mutawakirun Kepadanya bertawakal Orang-orang yang bertawakal kepada Allah Berserah diri orang, -orang yang bertawakal kepada Allah SWT Saya pernah ceritakan kepada tuan-tuan Tentang seorang bernama Hussein Hussein ni Anaknya bernama Imran bin Hussein Imran bin Hussein masuk Islam lebih awal daripada ayahnya Ayahnya bernama Hussein Anak bernama Imran Ketika golongan musyrikun dah berpatah, dah putus asa Mereka tak mampu lagi nak uh, memberhentikan dakwah Nabi Maka mereka menghantar Pakcik Hussein, orang tua yang bijak bercakap ni Untuk memujuk Nabi kita SAW Tak kala itu Nabi berada di rumah Arkam bin Abil Arkam Kalau tuan-tuan pergi Umrah bersama dengan Zazan Travel Kami akan bawa tuan-tuan untuk pergi uh, satu perjalanan keliling Masjid Nabawi, Masjid Al-Haram kita tunjukkan di mana kata pak asas dakwah Nabi Kalau di Mekah, di rumah Arkam, bin Abi Arkam Di mana duduknya rumah tersebut Mengikut kata-kata sejarawan ha, ni, kita ada jalan-jalan Jalan-jalan subur iman di Mekah Dan di Madinah ha, Saja untuk pengetahuan tuan-tuan lah Kalau tuan-tuan ada peluang, pergilah bersama dengan Zazan Travel Program kita ni pun ditaja oleh Zazan Travel Jadi uh, Imran bin Hussein ni Masuk Islam lebih awal daripada ayahnya Dia mendapat hidayah lebih awal daripada ayahnya Hussein Hussein datang ke rumah Nabi Dia sudah buta pada masa itu Dia nak berdebat dan nak mujuk Rasulullah Untuk kembali ke agama Datuk Nid Moyang Bila sampai saja orang mimpinnya sampai ke rumah Nabi Dia kata Em Sabahan Dia kata selamat pagi wahai anak Dia tak kata Assalamualaikum Masa dia kafir Maka Nabi telah kata kepadanya Wahai pakcik Allah menggantikan uh, panggilan Ataupun sapaan Ataupun panggil uh, Ataupun Greeting itu dengan satu yang lebih mulia Iaitu Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Bagi orang Islam kami mengucapkannya Maka Pakcik Tua Tua Muhammad Misalnya Pakcik datang untuk mengajak engkau Supaya uh, Kembalilah kepada agama Datuk Nek Moyang Janganlah engkau Macam kami Janganlah engkau Menyebabkan Tuhan-Tuhan kami ini Rasakan bodoh Wahai Muhammad Janganlah engkau Mena begitu hina Apa yang kami lakukan Maka Nabi bertanya kepadanya Wahai Am Pakcik Agak-agak kalau orang sakit Kepada siapa nak diminta bantuan Kepada yang langit ke yang di bumi Kata Hussein ni Di langit ada satu Di bumi ada enam Semua Baik. Kalau sakit minta bantuan yang mana? Yang enam ke yang satu? Yang satu. Kalau kalau hujan tak turun, yang mana diminta? Yang langit juga. Kalau kemarau, yang mana minta bantuan? Yang langit juga. Dan Nabi bertanya kepadanya, kalau gitu apa faedahnya yang enam ni, Pak Cik? Maka Hussein pun melihat satu kebenaran terbit daripada mulut Nabi SAW yang selama ini dinafikan dengan mudah dia masuk Islam pada hari itu anaknya Imran bin Hussein ada dalam program pada hari itu dia melihat bapaknya datang tak dipedulikan bapaknya kafir dia mukmin bapaknya datang dalam keadaan meraba-raba dipimpin orang buta sebaik saja dia masuk Islam Imran bin Hussein ni peluk cium bapak dia maka akidah membezakan kita kan tuan-tuan dan Nabi telah menganjurkan kepada Imran kepada Hussein ini untuk sentiasa berdoa doa ni ada disebut oleh Imam An-Nawi dalam Al-Azkar Doa untuk mendapat ilham Doa dapat petunjuk daripada Allah Saya pernah ajar doa ni kepada tuan-tuan Iaitu Allahumma alhimni rujdi Wa a'idhni min syari nafsi Allahumma alhimni rujdi Wa a'idhni min syari nafsi Allahumma alhimni rujdi Wa a'idhni min syari nafsi Saya pernah bagi doa ni ya tuan-tuan Ya Allah Allahumma alhimni Alhimni bukan ilham Ilhamkan kepada aku Uh, jalan petunjukmu wa a'idhni min syarri nafsi dan selamatkan aku daripada kelemahan diriku sendiri kita ni banyak kelemahan kan kalau kita buat keputusan dengan berpandu kepada kelemahan diri kita hancur tuan, tuan tapi kita minta petunjuk daripada Allah SWT maka doa yang dianjurkan oleh Nabi kepada Hussein ni tadi ialah supaya beliau sentiasa sebab petunjuk kepada Allah jangan disesatkan oleh nafsunya jangan disesatkan oleh jangan disesatkan oleh orang kelilingnya maka inilah dia jawapan daripada Allah yang merupakan satu logik tak dapat ditolak oleh akal logiknya bila kamu minta kepada kamu tahu yang menciptakan langit dan bumi itu adalah Allah mengapalah kamu tak boleh nak minta daripada ini Syafiq Murad ada tanya saya bakal memang cari mata perempuan insya-Allah. tuan-tuan cadangkan anak perempuan kalau dapat mula dengan dal ataupun dad masyaallah dal ataupun dal durrah ha durrah durrah maknanya permata jamaknya durar ha eh ada kitab namanya duratun nasihin permata bagi orang yang nak menasihati orang lain permata dalam bab nasihat ni eh? durah nanti kalau datang lagi perkataan lain saya bagi tahu insyaallah ha eh baik Syafiq Murad alamu sahlan barakallahu fik Allah kurniakan untuk anda anak yang salihah Allah mudahkan mensalinya Jangan lupa dalam kita al Azkar ada doa-doa bagaimana mudahkan isteri bersalin ni. Eh? Ada apa selusu, ah ha, selusu. Ambil daripada kitab al Azkar. Kitab Azkar yang saya galakkan tuan-tuan untuk miliki ringkasannya. Ini namanya Azkarul Azkar. Dalam ni pun ada doa untuk mudahkan bersalin. Ini karangan Imam Suruti ringkasan daripada Azkar Imam Nawawi. Eh? Baik. Jadi bila sesuatu musibah berlaku tak ada siapa pun yang boleh menghalang kamu kalau ditetapkan oleh Allah kalau Allah nak beri manfaat kepada kamu tiada siapa dapat menghalang manfaat itu daripada sampai kepada kamu walaupun manusia semuanya berhimpun untuk menahannya jadi tuan-tuan nanti -tuan, nanti dikasih sekarang bila kita sesuatu kita melihat orang ditimpa musibah dalam Islam mengajar kita satu doa tuan -tuan. contohnya kita bergerak di highway kita melihat kemalangan, kemalangan maut contohnya kalau kita pergi melawat orang Kena penyakit-penyakit bahaya di hospital Kita disuruh dan risau untuk berdoa Mendapatkan perlindungan daripada Allah Doanya tuan-tuan baca Tuan-tuan ini ia adalah iktibas daripada surah Al-Isra Dan ia merupakan apa yang dianjur Nabi SAW Iaitu Nabi sentiasa berdoa Kalau melihat tu musibah berlaku kepada orang lain Jangan baca kata Kalau adab dia jangan baca kuat-kuat depan orang yang sakit tu lah Kalau dia faham bahasa Arab Hadif ini, doa ini Nabi bersabda الحمد لله الذي عافاني مما إبتلاك به وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا الحمد لله الذي عافاني مما إبتلاه به أو إبتلاه به أو إبتلاك به وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا مقصوده الله ينطلق من العلماء كندقو dari apa yang menimpanya atau menimpanya perempuan atau menimpa engkau atau menimpa engkau yang perempuan ka ataupun ki wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila dan Allah maha suci Allah syukur pada Allah Allah telah beri pada aku banyak kelebihan berbanding dengan orang-orang lain jadi kita kena sentiasa rasa syukur pada Allah kita tak punya uang banyak tak mengapa tapi kita diselamatkan Allah dari penyakit-penyakit bahaya kita tak punya uang banyak tak apa tapi kita mempunyai masa banyak untuk beribadah kepada Allah Kita tak punya uang banyak tak mengapa Asalkan kita sihat dapat beribadah kepada Allah Jadi kalau melihat orang yang timbul musibah Sunnah dia baca doa ini Tapi jangan sampai dia dengar Kerana padanya takut nanti orang silap faham Alhamdulillahiladzi ilazi athani mimma ibtalahu bihi atau ibtalaha ibtalah atau ibtalah bihi ataupun ibtalaka bihi atau ibtalaki bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila maksudnya Allah yang telah pun memberi pada aku keselamatan dari apa yang menimpanya tidak menimpa aku dan sungguhnya Allah telah melebihkan aku di atas banyak ciptaan makhluk-makhluk yang lain kata Nabi SAW kalau engkau baca doa ini ketika melihat orang ditimpa musibah maka musibah itu tidak akan berlaku padanya, padamu Nauzubillah ya tuan-tuan sebagai contohnya kita melihat orang accident di jalanan di highway kita baca doa ini Insya Allah Allah akan selamatkan kita Dia mati dalam kemalangan seperti itu Kalau kita melawat orang kena penyakit-penyakit bahaya Sebagai contohnya Kita baca doa itu Insya Allah Allah akan selamatkan kita dari Penyakit yang berat yang menimpanya itu Ini janji Jaminan daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Dengan syarat kau baca dengan penuh yakin Bahawa Allah lah yang menetapkan segala kebaikan Dan memberi manusia keburukan sebagai ujian Eh, dah baca doa ni. Ha, Syarif Murad boleh bantu. Alhamdulillah, kalau Syarif Murad dapat, uh, ni Syarif Murad dapat pergi, Allahumma alihi minum syedih wa ayin minum syedih Dan uh, uh, doa yang berikutnya yang saya ajar ni, Alhamdulillah afani mima ibtalahu bihi wa fadhalani ala kafirin mima khalaka tafdila. Ya? Uh, ha, yeah? Nanti insyaAllah kalau ada peluang Nanti saya masukkan doa ni dalam Facebook Saya postkan untuk tuan-tuan dapat amalkan Dibaca bila kita melihat seseorang ditimpa musibah. InsyaAllah Allah akan selamatkan kita daripada musibah yang menimpanya itu. Jangan menimpa kepada kita. Ha, eh? Bagi siapa yang memiliki kitab al azkar ni pun ada dalam muka surat um, 244. Doa bila melihat orang ditimpa ujian. <Sess> Alhamdulillah afani al mimma ibtala kabi wa faddalani ala min khalaqa tafdila. Jadi saya akan masukkan doa ni insya-Allah. Eh? Ini doa buka surat 244. Baik. Sekarang kita kembali kepada ayat ke-38. Ah uh, bila uh, jelas al-Imam Wahab Zuhairi, jika kamu mengakui bahawa Allah menciptakan segala sesuatu, bagaimana dengan sembahan kamu? Apakah dia mampu menghilangkan kesulitan dan petaka yang ditetapkan oleh Allah? Apakah dia dapat menghalang nikmat kebaikan yang Allah nak berikan kepada kita? Jika kenyataannya dia tidak memiliki apa kuasa pun, bagaimana kamu menyembahnya? Description tentang Berhala pada ayat ni menggunakan bentuk muannas untuk menegaskan bahawa sembahan mereka benar-benar lemah dan hina. Jadi, uh, ada satu pembelajaran dari bahasa Arab, iaitu dipanggil psikolinguistik. Bahawa ada satu kajian untuk menghitung vocab dalam bahasa Arab. Bila dibuat kiraan itu didapati banyak benda-benda yang bersifat buruk dia macam orang putihlah sebagai contohnya, kereta dipanggil shi. Eh. Kapal pun dipanggil shi kan? SHI, Ganti nama ketiga perempuan Dalam bahasa Arab Dia buat kajian Vocab yang ada dalam bahasa Arab Dia banyak benda-benda yang buruk itu Menggunakan Tak utaknis Menggunakan tak marbuta Contohnya azma Azma Alif yang atas ada Hamzah Bukan azma ya eh? Walam najid lahu azma Itu azma tu azam Ain Tapi kalau alif atas ada Hamzah Panggil azmatun Azmatun tu krisis Krisis ya eh? Kemudian dia ambil dari perkataan musibah Perempuan Jadi dikira-kira dia katakan bahawa Kebanyakan perkataan yang merujuk kepada perempuan ni Benda yang lemah, benda-benda yang ada masalah tentu Tapi tapi kajian ni tidak 100% betul Orang perempuan kering kita, ibu kita, isteri kita Anak-anak perempuan kita banyak jasa kepada kita Jangan silap faham tuan-tuan ni Ini hanya satu banding beza kajian Tentang banyaknya kalimah digunakan Merujuk kepada yang lemah itu biasanya menggunakan huruf ta, tarmah utah. Saya ingat ada seorang alim dari Yaman Ketika anak-anak muridnya bertanya kepada beliau Syekh Ali Emrani Ini orang alim besar hadith Ulama hadith fiqh yang terkemuka di Yaman Tak silap saya masih hidup lagi Syekh Amrani ni Maka anak-anak murid tanya kepada beliau Tuan Guru macam mana Tuan Guru ni kuat sangat ingatan Semua benda Tuan Guru ingat kami susah nak ingat Maka beliau menjawab Ana takharajtu minal jami' Min jami' Amma antum fa antum tatakharrajuna minal minal jami'ah wa zakaruka al-untha. Ha kata-kata ni tuan orang belajar bahasa mungkin faham eh. Itu ada soalan ni daripada Muawwan Muhammad Zaman Huri nak beli secara online. Boleh boleh. Boleh dapatkan secara online kitab tafsir ni dan juga kitab azkar ni kalau nak eh pergi ke website Telaga Biru buat order secara gobook ataupun tanya pada Saifuddin tadi ada eh bagi WhatsApp pada nombor Saifuddin yang uh, tampil tadi. Saifuddin tolong masukkan nama anda lagi sekali. Ha, eh. Jadi uh, Syekh Imran ni tanya oleh anak muridnya macam mana tuan guru ni kekuatan ingatan tuan guru dahsyat betul. Uh, hadirul jawab ya ayatullah fi fi al-hifzi ingatan sangat kuat hafizah ingatan sangat kuat. Aku beliau berkata aku keluar daripada jami' Aku belajar, aku graduate daripada jami' Jami' ni maknanya masjid Maknanya belajar daripada guru-guru lah Talaki, guru-guru, musyafaha Amma antum, fa antum tatakharujun minal jami'ah Ataupun kamu, kamu keluar daripada jami'ah Jami'ah itu maknanya universiti Jadi jami'atun, universiti Kan dia ada tamar utah kat belakang Aku keluar daripada jami' Masjid, aku tak pergi universiti pun Aku belajar kat jami' Masjid saja. Belajar duduk dengan guru-guru kat masjid-masjid je Walaisa zakaru kal dalam Quran Allah mengatakan anak laki tak sama dengan anak perempuan, perempuan tak sama dengan laki dalam kisah berkaitan dengan kelahiran Maryam. Nanti ada masa kita baca ayat tu daripada surah Ali Imran eh. Maka Syekh Imran ini berkata kepada anak anaknya -anak -anak aku grad daripada grad graduate daripada universiti. Aku graduate daripada masjid, kamu graduate daripada universiti. Tapi perkataan dalam surah jami' itu Muzakar Manakala kamu universiti jami'ah. Maknanya dia nak merendahkan orang belajar yang lah Aku belajar kat masjid je Tapi aku ingat ingatan Alhamdulillah lebih baik daripada kamu Jadi tuan-tuan Dalam konteks ini Allah menggunakan Perempuan Iaitu Min durillah In aradani Allah Widurin Nahluna kashifatu duri Au aradani birahmatin Nahluna musikatu rahmati Jadi Allah menggunakan kashifat Dengan mumsikat Merujuk kepada perempuan Kenapa ya bagi menunjukkan bahawa orang perempuan ni ada kelemahannya Banding orang lelaki, orang lelaki lebih kuat Maka patung-patung yang kamu sembah itu ibarat orang perempuan Dan kita jangan lupa dalam ayat yang lalu Orang-orang kafir ini telah mengatakan bahawa Malaikat-malaikat ni merupakan banatullah Merupakan anak-anak perempuan Allah SWT Sekarang Allah pulangkan paku buah kerasnya kepada golongan musyrikin Untuk mengatakan bahawa sebenarnya patung-patung kamu itu lebih lemah daripada orang perempuan Tak boleh nak buat apa-apa mempertahankan -apa, ni Lalu Allah pun mengatakan Kul hasbi Allah alaihi ya tawakalun tawakilun Katakan Wahai Muhammad Allah mencukupkan semua urusanku Baik dalam beri manfaat ataupun menolak mudarat Aku sama sekali tidak takut dengan sembahan kamu Yang kamu ancamkan itu bahawa Akan memotong-motong tubuhku Akan mudaratkan aku Sedia beritahu tuan-tuan eh? Kita jangan memandai-mandai pada hari ini Pergi merubuhkan patung berhala yang ada di rumah berhala orang-orang kafir Itu tak disuruh oleh Islam Yang berlaku pada zaman Nabi ini Ketika semua umat Arab masuk Islam jadi patung-patung bahala itu masih kekal Maka Nabi menyuruh mereka untuk merobohkan patung-patung bahala itu Tinggal lagi ada saki baki masih keras hatinya yang belum dapat hidayah Mengatakan bahawa patung-patung bahala itu akan bertindak balas terhadap kejahatan kamu Wahai Khalid Walid Contohnya yang disuruh Nabi untuk pergi robohkan patung itu Ini lain konteksnya ada setengah daripada kita pergi baca ayat ini Dan pergi robohkan patung-patung berhala Rumah-rumah penyembahan berhala Orang-orang kafir nanti mengancam diri kita wala tulqu bi aidikum ila tahlukati wa ahsinu jangan campak diri kamu dalam kebinasaan jadi perkara begini perlu kepada ilmu perlu pada ilmu nak pelaksanaan dia bukan sewenang-wenangnya untuk kita lakukan kita baca Quran kita Teramakan bahaya tuan-tuan ini tindakan orang yang jahil jadi hendaklah ada penjelasannya itu sebab saya galakkan tuan-tuan untuk membaca kitab-kitab tafsir contohnya tafsir munir ya Baik, diriwayatkan daripada Imam Ahmad, Tirmizi, Hakim dan Ibn Abi Hatim daripada Abu Ibn Abbas ketika aku berada di belakang Rasulullah SAW, bagi bersabda, "Kuntu khalfan Nabi sallallahu alaihi wasallam fa qala ya ulam inni u'allimu kalimatin ihfazilla ya yahfazuk." Ihfazilla tajidhu tujahak. Idza sa'alta fas'alillah wa idza ta'anta fas'alillah wa walam anna al-ummata law ijtama'a yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka ila bi shay'in katabahu Allahulak lak. Wa idza ijtama'u la yadhurruka bi shay'in lam yadhuruka illa bi shay'in katabahu Allahu lak. Katabahu Allahu 'alayka. Rufi'atil Aqlam wa Jafati Jadi dalam hadis ini Nabi bersabda kepada Abdullah bin Abbas Ketika Abdullah bin Abbas menaiki unta bersama dengan Nabi Di belakang Nabi Maka Nabi ajar Abdullah bin Abbas ni berapa Iaitulah Jagalah Allah, Allah jaga kamu Bila minta, mintalah kepada Allah Jangan minta pada manusia Bila minta tolong, minta tolong pada Allah Jangan minta tolong pada manusia Ketahuilah kalau semua manusia berhimpun untuk beri manfaat kepada ku Kepadamu tidak akan dapat manfaat Melainkan apa yang Allah tetapkan untukmu kalau mereka berhimpun untuk beri mudarat Kepadamu, mereka takkan dapat Beri kemudaratan kepadamu, walaupun mereka berhimpun Keseluruhan mereka, selagi kemudaratan Itu tidak ditetapkan oleh Allah, akan menimpamu Oleh Allah, kerana Rufi'atil aqlam, pen yang menulis Nasib kamu dan juga kedudukan Kamu semuanya, telah diangkat Wajah Fatih Suhuf Dan tulisan pada buku pun Sudah kering, ia menunjuk kepada Segala yang Allah tetapkan di luar Mahfuz, telah pun termaktub Kita tak boleh nak mengubah takdir jadi dalam ayat ini menjelaskan lagi tentang jawapan kepada golongan musyrikun yang memberi amaran kepada umat Islam jangan mengapa patung berhala nanti patung berhala itu akan bertindak pada kamu. Lalu Nabi menjelaskan kepada Ibn Abbas patung berhala itu tak akan buat apa-apa. Bila ia merupakan ketetapan Allah baru ia berlaku. Kalau bukan ketetapan Allah ia tidak akan berlaku. Jadi tuan-tuan dan hadirin dikasihkan setakat ini kuliah kita pada petang ini mudah-mudahan Allah memberi manfaat, beri kefahaman Uh, ya yeah. nampaknya Sofi Sadiqin ada masukkan doa ni tadi Alhamdulillah alladhi afani mimma ibtala kabi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila Ah, terima kasih Sofi eh uh, terima kasih Haji sahabat boleh ambil doa ni ha, uh, Syafiq Muhammad ada masukkan tak ada baris sekarang Sofi dah Allah iladhi a'athani mima ibtalaka bihi wa fadalani ala kathirin miman khalaka tafdila Segala puji bagi Allah yang telah menyelamatkan ku di musibah yang timpa, ditimpa kepadamu Dan sungguhnya Allah telah muliakan aku di atas ramai orang Dalam hadis mengatakan Siapa yang baca doa ini Dia akan diselamatkan oleh Allah dari musibah itu selama dia hidup Tengok ada ditulis oleh Safi Sadiqin di bawah ni ha, Ni sebenarnya sebelum doa ni ada satu ayat yang tertinggal Ayat tu berbunyi Tiada siapa pun yang membaca doa ini Kecuali dia akan diselamatkan dari musibah itu Musibah apapun selama dia hidup ha, Baru betul eh Sampai sedikit Terima kasih aa, Jadi uh, Wan Ismail pun ada bersama-sama Baik eh Okey Siapa boy power ni siapa ni Baik aa, Ustaz saya cari buku Syamail Mahbudiah Bukan Syama'il Mahmudiyah Syama'il Muhammadiyah Syama'il Muhammadiyah Esok saya masukkan kitab Syama'il Muhammadiyah ni Yang bertajuk Kenali Rasul kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Satu buku yang sangat penting Dikatakan oleh para ulama' memilikinya Seolah-olah anda menjemput Nabi datang ke rumah Untuk menyampaikan tazkirah Dan itulah muasafat ataupun description yang paling lengkap Kehidupan Nabi dari bangun tidur sampai bagi dia tidur semula kami terbitkan di bawah tajuk kenali rasul kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahkan kelebihan dalam buku ni adalah lakonan semula kehidupan nabi bagaimana nabi pakai cincin bagaimana nabi pakai inai apakah jenis tanaman tumbuhan yang nabi pakai sebagai inai ada beberapa jenis bagaimana nabi duduk bagaimana nabi makan berapa kali nabi makan aa, ayam dalam kehidupan baginda ada kiraan perbincangan ada rumah nabi ditunjukkan aa, dilukiskan semula dalam satu expo kehidupan nabi di Madinah kami ambil gambar tunjukkan pada tuan-tuan ni dalam buku kenali rasul kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau siapa pun ada di sini mungkin boleh masukkan buku ni. Ha, uh, ya. Yeah. Baik tuan-tuan. Ah -tuan. uh, Syafiq Murad. Ah uh, Syafiq Murad dah masukkan doa ni alhamdulillah. Terima kasih Syafiq Murad sekali lagi Jun Musa Muzakkar VS Muannas versus Muannas baik. Suhaili, sahili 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 Sahili. Ah uh, Ibn Kasim Ustaz nak dapatkan buku Doa-doa yang -doa, sampai ke tu Boleh pergi Boleh whatsapp kepada Nama Encik Saifuddin kat atas ni Tanya pada dia 019-335-4787 Eh? Ha, boleh tanya pada beliau eh ha, Syekh ni Beliau kau ingatan haa, Nuril Nuril is ya. Aku keluar daripada jamiah Kamu keluar daripada jamiah Anak lelaki tak sama anak perempuan Bukan lelaki tak sama perempuan Orang lelaki tak sama dengan perempuan Kerana jami' itu sifatnya muzakar Jami'ah itu sifatnya nampaknya perempuan Kerana dia tak marbuta eh? Saya hanya baca makna saja doa-doa Ustaz Wih tahu tu Adakah lebih kurang baik? Makcik susah nak hafal yang Arab Boleh insyaAllah Baca dalam bahasa Melayu pun tak mengapa Baca dalam bahasa Melayu pun Allah faham Allah menjadikan bahasa kita eh? insyaAllah Okay Okay uh... Nanti berulang macam kisah Allah Ya Rahman Adib Jangan tuan-tuan Apa ni? Allah, kenapa? Okay, uh, Ihsan Mahdir Safi Sidiqin Oh ya yeah, baik-baik Maksudnya jangan jadi macam Allah Ya Ma Adib ya? Eh? Mudah-mudahan Allah ampunkan dosa beliau Tinggikan darjatnya Beri kesabaran kepada keluarga ni ya? Eh? Muhammad Adib yang telah pun pergi meninggal kita Baik, uh... doa yang diajar kita bila melihat musibah aa, ni tadi. Terima kasih Ana Muslim Abdullah. Aa, siap ada riwayat daripada Tirmizi dan Ibnu Majah. Eh, ha, doa dibacakan. Okey. Baik, aa, saya mo mohon, ampun maaf bagi yang kurang dengar suara pada petang ni kerana terlupa nak pakai mic pada petang ni eh. Jadi, terima kasih kepada tuan-tuan yang hadir. Aa, setakat ni saja dulu. Jangan lupa beri sokongan kepada Zahazan Travel. Umrah Zahzan, jadilah followers di sana Dan share kepada seramai orang yang kita kenal Mudah-mudahan bagi mereka nak travel Bolehlah travel bersama dengan Zahzan Travel Kerana perjalanan bukan setakat perjalanan Bukan umrah Bukan sekadar umrah, tapi umrah penuh dengan tarbiyah Bukan setakat perjalanan untuk berhiburan Berliburan dan berhiburan Tapi perjalanan penuh dengan pengisian Dan tafsiran insyaAllah Ya, ke nak travel Ingatlah Zahzan Travel, bagi peluang kepada kami Untuk sama-sama membimbing tuan-tuan Jangan kami ada pengisian tafsir sirah hadis tasawuf atau konta nufus nufus eh, insyaallah jadi segala yang baik daripada Allah kelemahan manusia terima kasih ada lagi soalan ke okey apa hukumnya kalau kita dengar ceramah dan baca buku tapi kita terlupa nak amalkannya kan kita dengar ceramah dan buku tapi kita tak faham sangat tuku Katrina hukumnya kita dengar itu satu kebaikan dan kita terlupa nak mengamalkannya kita mintalah kepada Allah untuk kekuatan mengamalkannya doa yang kita pelajari pada kuliah yang lalu Allahumma manfa'ni bima 'allamtani wa 'allimni ma yanfa'uni wa 'ilman kan Allahumma manfa'ni bima 'allamtani wa 'allimni ma yanfa'uni wa 'ilman ya Allah beri aku manfaat pada apa yang kau ajar padaku dan beri lagi aku ilmu yang bermanfaatkan aku dan tambahlah ilmuku wahai Allah wahai Tuhan Ya, Nabi disuruh oleh Allah untuk berdoa tambah ilmu. Kerana tambah ilmu tambah iman. Tambah iman dia adalah petrol kepada kereta, petrol kepada tubuh kita untuk melakukan amal soleh. Eh, dia adalah bahan api. Uh, ilmu adalah bahan api kepada kereta kita. Maka ilmu menjadi pemangkin kepada amal soleh sebenarnya. Kerana itu Allah menyatakan qal utul ilma wal iman, kata orang yang diberi ilmu dan diberi iman. Ilmu adalah pencetus asas kepada iman. Semalam saya buat satu tamsilan Kalau kita buat kereta Kita tengok kan Meter ada dua kan Satu RPM Satu speedometer kan eh. Kedua-duanya bergerak Maka macam itulah Ilmu bertambah Dan imam bertambah Dia berjalan sekaligus ha, Sepatutnya begitu eh Tungku eh Yang mulia tungku gateri Baik Syukur Ustaz Tafsir bin Kasir Ada hadis yang sama Ah, ha, Ya baik, baik. Tafsir bin Kasir Tafsir yang baik Pun sangat penting Untuk kita miliki Okay, uh, Alhamdulillah, terima kasih semua Kita tamatkan kuliah kita pada petang ni di sini Harap dikongsilah kuliah ni kepada seramai orang yang kita kenal Teman-teman, sahabat-sahabat, adik keluarga Rakan sekolah dahulu Siapa saja. mudah-mudahan ada sebab untuk Seorang dapat hidayah daripada Allah Kerana Nabi SAW dalam hadis sahih di Bukhari La'an yahdiallahu bika rajulan wahidan khairulaka min humrin na'am kalau Allah beri berjaya kepada seorang itu Menurut apa yang kau lakukan Mungkin video yang kau sharekan Ia lebih baik pada dunia dan sisi kandungnya Mungkin kalangan kita tak mampu nak berceramah, berdakwah tapi dipanjangkan satu doa kepada orang lain dan orang lain mengamalkannya baginya paling besar. Jadi tolonglah share video ni kepada siapa sahaja yang kita kenal. Mudah-mudahan ada kebaikan padanya. Terima kasih kepada Zahazan Travel kerana penajaan pada kuliah petang ni. Alhamdulillah kita tamatkan dengan doa. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala wal wa sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa atina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'thir alaina wa rdina wa Ya Allah ya Tuhan kami tambahkan untuk kami jangan dikurangi muliakanlah kami jangan kami dihina berilah kepada kami yang ditahan-tahan ridha apa yang kami lakukan Allahumma kifina bihalalika an haramik wa aghnina bi fadlika siwak Ya Allah ya Tuhan kami cukupkan kami dengan yang halal dan menjauhi yang haram kayakan kami yang minta kepadamu bukannya kepada makhlukmu Allahumma inna la zikrika wa syukrika wa husni ibadatik Ya Allah bantulah kami untuk mengatimu Bersyukur padamu Baiki amal salih kami Tak henti-henti kepadamu Ya Allah Allahumma Allahumma inna huda Wa tuqa wal afa farina Ya Allah kami mohon kepadamu Hidayah, ketakwaan, kesucian diri Dan juga kekayaan Allahumma anfa'na bima'alamtana Wa'alimna bayan fa'una Wa zidna ilman Ya Allah ya Tuhan kami Beri manfaat kepada apa yang kau ajar kepada kami Ya Allah tambahlah ilmu yang manfaatkan untuk kami Ya Allah ya Tuhan kami Kasihan kami Ya Allah Tambahkan kami ilmu yang mendekatkan diri kami kepada kamu, ya Allah. Ya Allah kasihan yang sekalian umat Islam, kami yang sekalian umat Islam. Berkatilah kami yang sekalian umat Islam, Ya Allah. Kuniakan untuk kami kesihatan, keafiatan, keberkatan, kesalihan, ketakwaan, kekayaan, keluasan harta, kemurahannya, keselamatan dan ya musibah, fitnah dan penyakit-penyakit kronik. Allahumma inna na'uzbika minal baras, wal junun, wal juzam, wa min sayi'ila asqam. Ya Allah, kurniakanlah kebaikan, keberkatan, kesalihan, ketakwaan untuk kami semua, Ya Allah, untuk para doktor, para nurse polis dan tentera yang berkhidmat sepanjang musim wabak berlaku ya Allah. Beri kekuatan kepada kami kepada mereka ya Allah pada hari Ramadan yang panas, pada hari Ramadan yang berhujan, pada hari Ramadan yang ribut turun ini ya Allah, Kurniakan keselamatan untuk kami untuk sekalian yang bertugas ini yang jujur yang bersungguh-sungguh untuk menjaga rakyat di tempat kami ini ya Allah. Menjaga kebaikan semua orang di tempat ini ya Allah. Kurniakan untuk kami untuk mereka syurga firdaus ya Allah. Impulkan kami bersama mereka bersama dengan nabi kami di akhirat nanti dengan golongan yang kau ridai ya Allah.